Di Emanuar beri jaminan, kerajaan akan jelaskan semakan dan peluasan SST. Perdana Menteri Enggan ulas isu nama calon Ketua Polis Negara Baharu. Sultan Selangor gesa sis forum tidak lagi guna perkataan sisters in Islam. Kerajaan Madani sedia pertimbang cadangan benarkan pencarum KWSP guna akaun 2 bagi insurans kesihatan. Presiden Warisan Nafi Dakwaan lupuskan pinjaman tidak berbayar 178 juta. Dan Akmal Saleh Gesa PM Anwar semak semula cadangan generasi penamat rokok. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Next Step News edisi pagi. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Netstar Malaysia. Kita akan beri penjelasan. Itu jaminan yang diberikan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim yang kerajaan akan memperjelaskan semakan dan peluasan skop cukai jualan dan perkhidmatan SST yang akan berkuat kuasa mulai 1 Julai ini. Difahamkan penjelasan lebih menyeluruh akan diberikan susulan kekeliruan orang ramai selepas narai barangan yang dikenakan cukai itu dikeluarkan baru-baru ini. Katanya perkara itu penting kerana tidak mahu membebankan golongan bawahan atau kumpulan M40. Ditanya sama ada pelaksanaan semakan SST itu dikaji semula, Datuk Seri Anwar menafikannya. Namun tiada masalah untuk mengubah beberapa perkara yang dibangkitkan. Pada 9 Jun lepas, kerajaan mengumumkan semakan bersasar kadar SST yang akan berkuat kuasa mulai 1 Julai 2025. Kadar cukai jualan berkekal bagi barangan keperluan, manakala kadar 5 atau 10% akan dikenakan ke atas barangan tidak penting atau mengikut budi bicara. Sementara itu, beliau enggan mengulas mengenai nama calon Ketua Polis Negara KPN yang baharu yang dikatakan telah dihantar ke istana negara. Biarpun timbul desas-desus bahawa beliau akan mempersembahkan nama calon bagi jawatan KPN kepada Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim Sultan Iskandar pada Khamis, Datuk Seri Anwar hanya memberikan jawapan ringkas. Beliau akan bertanyakan perkara itu kepada Yang di-Pertuan Agong terlebih dahulu. Sebelum ini, sebuah media melaporkan bahawa pertemuan antara Perdana Menteri dan Yang di-Pertuan Agong dijangka berlangsung pada petang Khamis bagi memuktamadkan calon yang bakal menggantikan Razaruddin Hussein yang akan menamatkan kontrak perkhidmatannya pada 22 Jun ini selepas dua tahun menerajui pasukan keselamatan negara. Difahamkan tiga nama disebut-sebut sebagai calon iaitu Timbalan Ketua Polis Negara Ayub Khan Maiden Piche, Pengarah Jabatan Keselamatan Dalam Negeri dan Ketenteraman Awam JKDNKA Azmi Abu Kasim serta Pengarah Cawangan Khas Muhammad Khalid Ismail. Sultan Selangor Sultan Sharafuddin Idris Shah menggesa SIS Forum Malaysia tidak lagi menggunakan perkataan Sisters in Islam ke atas apa-apa bentuk penerbitan di mana-mana platform yang dikaitkan dengan syarikat itu. Gesaan itu diterbitkan oleh pejabat DYMM Sultan Selangor di Facebook menyusuli keputusan Mahkamah Persekutuan yang menyentuh pemakaian fatwa yang tidak terpakai kepada sis forum, pertubuhan atau institusi. Katanya, sehubungan dengan keputusan Mahkamah Persekutuan ini, Sultan Selangor selaku Ketua Agama Islam di Selangor menggesa agar sis forum tidak lagi menggunakan perkataan Sisters in Islam ke atas apa-apa bentuk penerbitan di mana-mana platform yang dikaitkan dengan syarikat mereka supaya perkataan Islam tidak sewenang-wenangnya digunakan untuk faedah dan kepentingan syarikat tersebut. Kenyataan itu menulis Sultan Selangor kecewa dan duka cita dengan sebahagian keputusan mahkamah tersebut. Baginda menegaskan bahawa penyalahgunaan perkataan Islam dalam nama dan penerbitan sis forum boleh menimbulkan kekeliruan di kalangan masyarakat Islam. Menteri Kesihatan Zulkifli Ahmad berkata, Kerajaan Madani bersedia mempertimbangkan cadangan untuk membenarkan pencarum Kumpulan Wang Simpanan Pekerja (KWSP) menggunakan simpanan akaun 2 bagi membiayai premium insurans kesihatan. Katanya dalam satu temu bual eksklusif bersama media, langkah itu dijangka memberi manfaat kepada lebih 16 juta ahli KWSP bagi mendapatkan perlindungan kesihatan yang lebih komprehensif termasuk akses kepada rawatan di hospital swasta. Katanya, pendekatan itu telah digunapakai di beberapa negara sebagai usaha untuk memastikan majoriti rakyat mendapat perlindungan insurans yang mencukupi. Justru, inisiatif ini boleh menjadi penyelesaian jangka panjang dengan membenarkan pencarum menggunakan sebahagian kecil caruman mereka untuk tujuan perlindungan kesihatan. Bagaimanapun, Zulkifli menegaskan bahawa skim berkenaan tidak akan diwajibkan, sebaliknya diberikan sebagai satu pilihan kepada pencarum. Mengulas lanjut, beliau berkata skim baru itu menawarkan pilihan yang lebih luas berbanding program air lindung sedia ada, memandangkan air lindung hanya meliputi keilatan, penyakit kritikal dan perlindungan hayat. Presiden Warisan Muhammad Syafie Abdul menafikan dakwaan beliau melupuskan pinjaman tidak berbayar NPL 178 juta kepada sebuah syarikat semasa mengetuai pentadbiran Sabah. Memetik laporan FMT Adun Senalang itu dalam kenyataan menegaskan tiada satu NPL yang dilupuskan sepanjang beliau menjadi Ketua Menteri dan Pengerusi Lembaga Pengarah Sabah Development Bank (SDB) dari Mei 2018 hingga September 2020. Menurutnya, setiap keputusan keuangan tertakluk kepada proses dalaman bank serta penilaian kredit yang ketat dan beliau juga tidak campur tangan dalam urusan harian atau keputusan pinjaman khusus di SDB. Katanya, tuduhan beliau melindungi kroni atau memberi layanan istimewa kepada peminjam yang mempunyai hubungan politik adalah satu pembohongan dan beliau tidak pernah campur tangan dalam kelulusan pinjaman atau urusan keuangan bank. Syafi'i mengulas laporan sebuah portal tempatan Sabah yang mendakwa beliau meluluskan pelupusan hutang sebuah syarikat yang didakwa kroni kepadanya. Beliau tidak akan teragak-agak untuk mengambil tindakan undang-undang terhadap mana-mana pihak yang terus menyebarkan fitnah dan mencemarkan nama baiknya. Ketua Pemuda AMNO Akmal Saleh menggesa Datuk Seri Anwar menyemak semula cadangan generasi penamat rokok Berikutan kebimbangan mengenai penggunaan rokok elektronik dalam kalangan anak muda, katanya di laman Facebook penjualan vape semakin berleluasa akibat tiada akta yang boleh mengawalnya. Peruntukan generasi penamat rokok yang bertujuan melarang individu dilahirkan selepas 2007 memiliki, membeli mahu pun merokok termasuk penggunaan vape digugurkan daripada Rang Undang-Undang RUU Kawalan Produk Merokok Demi Kesihatan Awam 2023 susulan beberapa pindaan. Pada November 2023, Menteri Kesihatan ketika itu Zaliha Mustafa memberitahu Dewan Rakyat bahawa terdapat isu ketidaksamarataan dan diskriminasi kedudukan undang-undang dalam peruntukan GEG -E dengan memberi layanan yang berbeza terhadap seseorang yang lahir sebelum 1 Januari 2007 berbanding layanan terhadap orang yang lahir pada atau selepas 1 Januari 2007. Bekas Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin yang menggubal peruntukan tersebut dilaporkan amat sedih dan berkata, peluang untuk meluluskan undang-undang yang penting untuk kesihatan awam sudah terlepas. RUU tersebut diluluskan oleh Dewan Negara pada Disember 2023. Penjualan vape kini dilarang di Perlis, Johor, Kelantan, Terengganu dan juga Pahang. Sekian untuk edisi pagi ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Nextstep News. Jangan lupa untuk follow Facebook Nextstep Malaysia dan subscribe YouTube Nextstep TV. Nextstep Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail. Assalamualaikum dan salam sejahtera.